Bismillahirrahmanirrahim. Our distinguished guest, Encik Kamsah Elias Kamal bin Muhammad, Deputy Director of the Student Development Sector, Terengganu State Education Department, Encik Sukiman Muhammad, General Manager, Public and Government Affairs Department, EXXONMOBIL Subsidiaries in Malaysia, Tuan Haji Wan Zuraidi bin Cik Wan Zaid, Senior Chief Assistant Director of the Learning Sector, Terengganu State Education Department, Puan Ida Ruzaini Altahari, Senior Advisor of Public and Government Affairs Department, EXXONMOBIL Subsidiaries in Malaysia, Puan Sheila Adelina Ramasamy, Representative to the Director of English Language Teaching Centre, Ministry of Education Malaysia, Puan Nur Salina binti Ismail, Representative of Melta Terengganu Chapter, Encik Muhammad Rafaat bin Hamid, the Focal Person of Terengganu National PIBKS, Puan Hayati binti A. Rahman, Secretary of Persatuan Pendidikan Bestari Terengganu, also known as T-Confra, the line of Terengganu State Education officials, all Chief District Education Officers of Terengganu, and honorable guests, ladies and gentlemen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and good morning to everyone present. Praise be to Allah subhanahu wa ta'ala for His blessing and grace, allowing us to gather on this joyful morning in this majestic hall, University Malaysia Terengganu Convention Centre. Thank you everyone for making time to attend to this auspicious event in which we will be witnessing and also celebrating the achievements received by our schools and teachers in Terengganu. Praise be to Allah subhanahu wa ta'ala. We have been graced by the chance to gather in this momentous ceremony. Before we move on, let us begin with the recitation of dua that will be led by Al-Fadil Ustaz Khair Al-Lutfi bin Abdul Manan. Please welcome Ustaz. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman taman 'ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-'aqab wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا كريم يا الله يا رحيم. Di waktu penuh rahmat ini ya Allah, kami menyusun jari menadah tangan penuh khusyuk lagi tawadhu, memohon inayah dan keberkatan agar apalah kiranya majlis anugerah Terengganu EXXONMOBIL Best Program ini dipermudahkan dan berjalan dengan lancar tanpa sebarang gangguan. Engkau berkatilah usaha para guru kami ya Allah dalam memperkembangkan bakat dan kreativiti mereka demi kemenjadian anak bangsa kami ya Allah. Seterusnya, jadikanlah ini sebagai satu asbab penghapus dosa dan menjadi ilmu pengetahuan yang bermanfaat dan dikira sebagai amal jariah yang berterusan dan pahalanya berlipat kali ganda hingga ke hari akhirat kelak. Ya Allah ya Azim, ya Allah ya Halim, bantulah kami, bimbinglah kami untuk menjadi ahli yang beramanah, bertanggungjawab selaku pendidik. Kau jadikanlah kami ahli yang senantiasa berusaha ke arah kebaikan. Kau kuatkanlah persatuan kami ini dengan tata cara pengurusan dan pentadbiran yang mantap. Kau arahkanlah hati kami ini untuk terus bekerja sama, saling hormat menghormati secara berterusan, mengamalkan ciri-ciri musyawarah yang berkesan. Ya Dzal Jalal wal Ikram, Ya Dzat Tawli wal In'am. Kami mengambil kesempatan memohon maghfirah keampunan darimu ya Allah di atas segala salah silap khilaf kesalahan kami selama ini. Hadiahkanlah kepada kami ya Allah kesihatan badan, kecerdasan minda,
ketenangan jiwa dan kekuatan semangat di arena pendidikan ini. Kami juga memohon kepadamu agar senantiasa membantu kami di setiap langkah kami bagi menghadapi dan menempuh segala cabaran di akhir zaman ini. Sesungguhnya Allah, hanya kepadamu jualah kami berserah dan hanya kepadamu jualah kami memohon perlindungan. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatati al-a'da ma dhahara minha wa ma batan. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Amin. Thank you, Ustaz, for the recitation of dua just now. Without further ado, we would like to welcome Tuan Haji Wan Zuraidi bin Cik Wan Zaid, Senior Chief Assistant Director of the Learning Sector, Terengganu State Education Department, to give a welcoming speech and remarks. Please welcome, sir. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berusaha Cik Kamsah Lais Kamal bin Muhammad, Timbalan Pengarah Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, yang dihormati Cik Sukiman Muhammad, Pengurus Besar Public and Government Affairs Department, EXXONMOBIL Subsidiaries di Malaysia, Puan Ida Ruzaini Al-Tahari, Senior Advisor Public and Government Affairs Department, EXXONMOBIL Subsidiaries in Malaysia, Puan Hayati binti Rahman, Setiausaha Persatuan Pendidikan Bestari Terengganu ataupun T-Konfra, Puan Sheila Adinina Ramasami, mewakili pengarah Pusat Pengajaran Bahasa Inggeris atau lebih dikenali sebagai English Language Teaching Center, ELTC Kementerian Pendidikan Malaysia, Puan Salina, mewakili Melta Terengganu Chapter, Encik Muhammad Rafaat bin Khamid, Focal Person PIBKS Negeri Terengganu, pegawai-pegawai pendidikan daerah, pegawai-pegawai dari Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu dan Jabatan Pendidikan Daerah, pengetua-pengetua, guru besar, tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang berhormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu izinkan saya menyampaikan salam takzim daripada Tuan Haji Kasman bin Embong, Timbalan Pengarah Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, yang tidak dapat hadir pada pagi ini kerana yang Tuan Haji menerima pingat kebesaran di Istana Syakiah pada ini. Di kesempatan ini juga saya ingin mengerakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih serta mengalu-alukan kehadiran yang berusaha Encik Kamsah Lais Kamal bin Muhammad, Timbalan Pengarah Sektor Pembelajaran Murid, Sektor Pembangunan Murid, ke Majlis Penyampaian Anugerah Best English Course in Terengganu tahun 2023. Setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih dan selamat datang kepada Encik Sukiman Muhammad dan Puan Ida Ruzaini Al-Tahari dari EXXONMOBIL Subsidiaries di Malaysia. Terima kasih tidak terhingga atas sumbangan keuangan sejak dari program A Moment in English, kemudiannya ETA English Camp dan seterusnya Best Program. Sesungguhnya program sokongan bahasa Inggeris ini telah memberi impak kepada peningkatan penguasaan pelajar yang telah diterjemahkan kepada peningkatan pencapaian dalam subjek bahasa Inggeris di peringkat SPM. Saya juga ingin merakamkan setinggi penghargaan dan terima kasih kepada pihak-pihak yang telah turut sama memberikan bantuan dan sokongan bagi menjayakan best program ini. Antaranya ialah Persatuan Pendidikan Bestari Terengganu atau T-Konfra selaku bendahari yang telah menguruskan hal keuangan bagi melaksanakan program ini. Kemudiannya English Language Teaching Center atau ELTC Kementerian Pendidikan Malaysia
yang menjadi asas kepada rujukan pelaksanaan program, iaitu program HIP. Kemudiannya Melta Terengganu Chapter yang telah memberikan hikmat nasihat kepakaran termasuk aspek penghakiman dalam memilih pemenang atau penerima anugerah. IBKS Negeri Terengganu yang telah memberikan sokongan kepada pelaksanaan program ini di sekolah. Jangan lupa juga kepada Puan Rohaida Bentingah, pegawai SIC Plus Grade Kasih yang telah banyak memberikan khidmat nasihat dan bimbingan dalam kita melaksanakan program ini, dan juga kepada Cik Nurul Huda binti Omar yang telah menyediakan kertas konsep program ini pada tahun 2019. Satu tepukan kepada mereka yang telah menjayakan program ini. Sebenarnya program ini kita telah mula gerakkan pada tahun 2019 dengan penyediaan kertas konsep, kemudian diluluskan peruntukan keuangan oleh PAGI Mobil. Tetapi malangnya pada tahun 2020 berlakunya COVID-19, maka ETA itu telah dihantar balik ke US. Jadi kita tak dapat melaksanakan program tersebut pada tahun 2020. Tertangguh lagi pada tahun 2021 kerana PKP, dan akhirnya 2022 kita revise balik program tersebut kerana ETA tidak ada lagi di Malaysia. Dan kita telah perkenalkan program PAS ini pada tahun 2022. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada semua sekolah yang terpilih untuk mengikuti program ini, yang telah menunjukkan komitmen yang padu dalam melaksanakan aktiviti-aktiviti berteraskan kepada HIP di sekolah masing-masing. Pada hari ini, sekolah-sekolah yang terpilih akan menerima anugerah mengikut kategori yang telah ditetapkan. Tahniah bagi yang berjaya. Bagi yang tidak berjaya, kalian perlu meningkatkan usaha ke arah meningkatkan lagi penguasaan murid dalam bahasa Inggeris di sekolah. Hadirin yang hormati sekalian, pembelajaran bahasa Inggeris melibatkan penguasaan kemahiran atau skills yang memerlukan kepada penggunaan bahasa ini dalam pelbagai situasi. Ini bermakna ianya tidak memadai dengan hanya pembelajaran di bilik darjah. Pendedahan murid kepada penggunaan bahasa Inggeris memerlukan tambahan aktiviti di luar bilik darjah. Pendekatan Highly Immersive Program atau HIP ini diperkenalkan oleh EITC sejak tahun 2016, menghendaki sekolah melaksanakan aktiviti bahasa Inggeris secara menyeluruh atau whole school approach yang melibatkan seluruh komuniti sekolah termasuk pengasuh kantin, jaga dan ibu bapa. Sekolah kemudiannya diberikan tahap imersif masing-masing, iaitu tahap 1, 2, 3 dan 4, di mana tahap 4 adalah yang paling baik. Analisis dapatan HIP mengikut tahap bagi tahun 2021 menunjukkan sekolah dengan tahap 2 ialah sebanyak 27 menengah, 51 rendah, jumlahnya 78. Di tahap 3, 385. Di tahap 4, 36. Jadi jumlahnya 499 buah sekolah. Justru best program ini diadakan bagi memberi sokongan dan bantuan kepada sekolah-sekolah yang berada pada tahap rendah dalam melaksanakan aktiviti-aktiviti yang boleh meningkatkan tahap imersif mereka dan seterusnya meningkatkan kekuasaan bahasa Inggeris dalam kalangan murid. Setelah best program ini selesai dilaksanakan pada tahun 2022, daripada 186 sekolah yang terpilih kerana level HIP-nya rendah telah menunjukkan peningkatan yang positif. Sekolah yang meningkat dari tahap 2 ke tahap 3 ialah sebanyak 65 buah sekolah. Tahap 2 ke tahap 4, 9 buah sekolah. Tahap 3 rendah ke tahap 3 tinggi, 55 buah sekolah. Tahap 3 ke tahap 4, 20 buah sekolah. Jadi sejumlah 149 telah menunjukkan peningkatan. 37 sekolah tidak berubah yang masih memerlukan bimbingan daripada kita. Bagi pelaksanaan best program 2.0 pada tahun 2023, Jawatankuasa Pelaksana bercadang untuk melaksanakan program ini di semua sekolah rendah di negeri Terengganu. Ini kerana masalah penguasaan kebayaran asas bahasa Inggeris perlu ditangani di peringkat sekolah rendah lagi, supaya apabila murid-murid melangkah ke sekolah menengah, mereka tidak lagi berdepan dengan masalah literasi bahasa Inggeris. Jadi kita mengharapkan
pihak EXXONMOBIL akan meluluskanlah kertas kerja yang telah kita hantar, dan kita akan terimalah sejumlah peruntukan yang kita mohon itu untuk kita laksanakan pada tahun 2023 nanti. Hadirin dan hormati sekalian, mengakhiri ucapan saya bagi pihak jawatankuasa pelaksana program, saya menyusun jari 10 atas sebarang kelembaran kekurangan. Kita sebenarnya telah mengubah tarikh pelaksanaan anugerah ini beberapa kali sebenarnya, dan kita telah mengalih beberapa kali tempat lah, kerana negeri Terengganu sekarang ni banyak sangat event yang nak dibuat di Terengganu, sehingga semua tempat penuh ditempah sehingga akhir Disember. Bayangkan semua hotel tu penuh, tak dapat kita nak masuk. Jadi kita dapatlah tempat di UMT ni, dan sebenarnya kita dapat dewan yang kedua. Dewan kedua tu lebih besar sikit, tapi bila dah tukar tarikh, terpaksalah guna dewan yang macam dewan kuliah ni. Jadi dapatlah kita mengimbas kembali kenangan kita sewaktu di universiti, duduk di kursi kuliah segini lah. Walaupun pun insyaAllah pada akan datang kita akan cuba buat yang lebih baik pada hari ini lah. Jadi sekali itu saja. Terima kasih lagi kepada semua yang hadir. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you Tuan Haji Wan Zuraidi bin Cik Wan Zaid for the welcoming speech. Moving on, we cordially invite Encik Sukiman Muhammad, General Manager, Public and Government Affairs Department, EXXONMOBIL subsidiaries in Malaysia, to convey a word or two as a remark to this remarkable program. Please welcome. Bismillahirrahmanirrahim. Yang besar Encik Kamal Muhammad, Badan Pengarah Sektor Pemenangan, various distinguished guests from the State Education Department and Sector Departments. My name is Sukiman Muhammad, and I'm in a big trouble today. When I first wrote the speech for my session, I thought I have students in front of me. So instead of writing a speech, I wanted to have a conversation with the student. In fact, I prepared 2 riddles for the student. Maybe I share the riddle as well with the rest of them. The first riddle is that how many months that have 28 days? This is meant for 15 years ago. So what's the answer? All of the months. So there's a trick version. It's not a different word. The second riddle, this is more important, and this is asked by my grandson, who is 7 years old. And he asked me one day when we were driving, the parents are in Makkah, so I have to take care of my grandson. So he asked me, what has no body and no nose at the same time? Okay, no one knows. Okay, and the last one. It's meant for students. Okay, it's not meant for teachers. And the last one is John has 3 children. And John's mother has 3 children. And the first one is April, a daughter, obviously. And the second one is also a daughter. Her name is May. And what's the name of the third child? John. I mean, the fact that I was stuck, I tried to put a riddle. I wanted to have a conversation with the student to show the importance of English language. Maybe you can, the teachers, I understand there are a lot of teachers, there are a lot of students, maybe you can relay those importance. I wanted to share with the student the importance of learning the language. First is that you can have a lot of fun with English and language, am I right? Unlike Bahasa, a lot of jokes in English words in English can be turned into fun, into jokes. And that's really important. That's the power of a very rich and old language like English language. That's kind of, I wanted to share with the students. Second thing that I wanted to share is that I've been working with a multinational corporation over the past 30 years.
and I see the significance of English as medium of communication. As all of us know, English is the most widely spoken language in the world. Much more people speak English than Mandarin. Despite the fact that the whole China speaks Mandarin, I would say, but English, not just the first language for 300 million people, but also the second language of 1 billion people. So in order for you to gain success of the world in the future, you must really have a strong command of the language. And the third, I wanted to encourage students really to, in order for them to enjoy life, bukanlah belajar saja kan. There are a lot of movies in English. I know that Korean movies are gaining popularity these days. But a lot of movies, the Avatar, the Flash are all in English. So, apa yang ingin saya sampaikan kepada student dan juga sekarang student tidak ada melalui guru besar adalah apabila kita berhadapan dengan murid-murid, kita sampaikan kepada mereka betapa pentingnya mereka mempelajari bahasa Inggeris. Disebabkan kehadiran, instead of students, I have much more adult people today. So let me take the opportunity to introduce my company to all of you. So we are not ExxonMobil. So my company is known as ExxonMobil. So we are not a telecommunication company. We are an oil and gas company. We have been operating in Terengganu for more than 50 years. We hired a lot of engineers and technicians from Terengganu. We operate more than 30 platforms offshore Terengganu, contributing a lot. Not the royalty, I know it's a very sensitive question around election. Not the royalty, but the income tax, the corporate tax to the government. So as an example, last year we pay royalty and tax to the tune of maybe 700 million ringgit. So I don't know how much Terengganu people want to ask from the government to pay the royalty, is beyond me. But going forward, let me share with you that going forward, the amount of, obviously, hydrocarbon will continue to kind of diminish. We have very little oil left on the ground, maybe another 10 years or so. Gas, maybe another 15, 20 years. But going forward, we are looking at exploring opportunity for carbon capture and storage. There are many people, Japan, Korea, that would like to store CO2 or carbon, and we have opportunity to kind of sell the pore space, we call it, depleted oil fields, so that we can use to store CO2 over in Terengganu. So, kemungkinan masa hadapan Terengganu adalah satu negeri yang paling keluar untuk kehadapan di dalam membantu dunia menghadapi masalah perubahan cuaca. Carbon capture dan storage adalah merupakan satu industri yang baru. Jadi sekiranya tuan-tuan dan puan-puan mendengar CO2 adalah satu sampah, dia tidak sama dengan plastik. Kita beli CO2 daripada Jepun, bukan kita beli, Jepun ini menjual karbon dioksida dan kita mempunyai teknologi dan kepakaran untuk menyimpan CO2 tersebut di luar pesisir pantai di Terengganu. InsyaAllah, sekiranya industri itu dapat dijalankan, so we will spend around 1 billion to $2 billion dalam tahun 2026 tahun 2027 nanti. Itu yang pertama yang ingin saya sampaikan mengenai ExxonMobil. The other thing that I would like to share with you is that we feel proud that we can have the opportunity to work together with the State Department, State Education Department in this particular aspect, to be a strategic partner over a long period of time, more than 15 years I would say. Our contribution is really to reflect our commitment to the advancement for the state of Terengganu, and numerous programs that we have had over the years. Pelajar cemerlang bahasa Inggeris, pelajar cemerlang STEM, pelajar cemerlang dalam berbagai bidang juga sekolah-sekolah cemerlang sebagainya. So we really feel honoured, we really feel humbled for the opportunity given by the state government, by the State Department for us to contribute back to the society. So this year insyaAllah Puan Ida akan melihat berbagai program lain yang akan kita berusaha dan bekerjasama dengan Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu dalam berbagai bidang yang lain. Itu saja yang ingin saya sampaikan, tidak panjang. Mungkin saya akhiri dengan
pantun bahasa Inggeris mungkin payah kan. Mungkin saya akhiri dengan riddle sekali lagi lah. Riddle in English. Okay. Maybe a little bit joke lah sikit ya. Again, this is for 50-year-old student. It's not meant for 45 or 50-year-old adult. What do you get when you have an error, a rich error, and a magnolia? You know magnolia kan? Macam Nestle itu kan? So what do you get when you combine Arab and magnolia? Google lah, mesti ada orang Google. See, the English language is very, very powerful. This is meant as a joke, yeah? It's not logic, it's not science around it. You will get a milkshake. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, thank you, Encik Siti Muhammad, for the speech and insights, and of course, sharing that wonderful riddles. Okay, and it is actually proven that simple activities like giving riddles, okay, can be very interesting indeed. And of course, it challenges your brain and also your thinking ability. We'll see what level you are in now. Okay, thank you, sir. Alright, following that, we would like to invite Encik Kamsah Elias Kamal bin Muhammad, Deputy Director of the Student Development Sector, Terengganu State Education Department, to make the opening remarks. Welcome, sir. Yang korek itu kendi, yang merah itu saga, yang baik itu putih, yang indah itu bahasa. Orang memberi, kita merasa. Orang berbudi, kita berbahasa. Sepadan menunjukkan rasa terima kasih kepada Encik Sudirman dan juga tim EXXONMOBIL yang banyak membantu kita warga pendidikan. Ya? Okey, EXXONMOBIL, kita beri satu tepukan yang paling gemuruh. Terima kasih tuan. Tapi di akhir tadi saya katanya nak berpantun. Saya tunggu juga tadi. Ya? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma hasir wa la tu'asir Nabi Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan sentiasa tertanam dalam sanubari kita. Itulah idola kita, itulah suri teladan kita. Warga pendidikan ni kena ingatkan sentiasa tuan, Nabi Muhammad SAW, suri teladan kita sepanjang zaman, insyaAllah. Kerana hari ini kalau kita lihat, kita banyak dibobrokkan dengan banyak perkara-perkara yang negatif dan sebagainya. Akhirnya sikit sebanyak terdedah kepada pelajar-pelajar, dan akhirnya inilah modal insan yang kita nak lahirkan kepada guna tenaga negara kita. Ya, insyaAllah ya. Baik, pertama-tamanya terima kasih kepada pengacara majlis yang sangat petah cakap pada pagi ini. Terima kasih ya. Yang dihormati, lagi saya hormati Encik Sudirman bin Muhammad, Guru Besar Public and Government Affairs Department EXXONMOBIL, takut salah sebut pula, Subsidiaries in Malaysia, yang berusaha Tuan Haji Wan Zuraidi bin Cik Wan Zaid, Persona in charge di peringkat Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, dan juga Ketua Penolong Pengarah Kanan Bahasa Sektor Pembelajaran mewakili Timbalan Pengarah Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, yang berusaha Puan Ida Rozaini Al-Tahari. Hari ni baru saya jumpa, nama cukup familiar dengan EXXONMOBIL ni. Terima kasih Puan, sebab rasanya dah banyak kali pihak jabatan berbincang dengan pihak EXXONMOBIL inilah untuk merancang program-program yang berkaitan dengan STEM, berkaitan dengan anugerah award yang bermacam-macam lah, dan ini berkaitan dengan syahidi lah, Highly Immersive Program, yang mana diberitahu oleh Tuan KBP kita tadi 499 buah sekolah yang terlibat. Saya tertanya-tanya sebab keseluruhan sekolah yang ada negeri kita 505 buah sekolah, 153 sekolah menengah,
dan 352 sekolah rendah. Jadi ke mana yang 6 buah sekolah lagi? Jadi kita harap nanti satu gerakan yang bersungguh-sungguh yang perlu kita laksanakan untuk memastikan 505 buah sekolah ni akan terlibat dalam program ini, InsyaAllah. Yang kita risaunya tuan, ada guru besar kita ataupun pengetua yang tak tahu apa dia program Halim Mesti program itu. Dan ada yang tidak ada gerakan untuk memastikan pelibatan pelajar-pelajar kita. Jadi Alhamdulillah, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan yang dapat hadir pada pagi ini menyokong program SIP ini, dan saya percaya dengan sokongan daripada pihak EXXONMOBIL ini dengan peruntukan di bawah CSR Corporate Society Responsibility di sepanjang tahun ini, sikit sebanyak akan meletakkan pelajar kita ini dalam memenuhi touchpoint KPM. Yang kedua itu kemenjadian murid dalam berbahasa Inggeris, bahasa yang sangat penting. Bahasa kedua yang perlu diberi fokus, bahasa kedua yang perlu diberi perhatian, sama ada pelajar-pelajar kita nak melanjutkan pelajaran di universiti-universiti ternama ataupun untuk mendapatkan scholarship, meneruskan pelajaran dan sebagainya. Seterusnya yang berusaha Puan Sheila Adelina Ramasamy, mewakili pengarah English Language Teaching Center ELTC Kementerian Pendidikan. Boleh saya kenal? Terima kasih Puan dapat bersama pada pagi ini. Yang berusaha Dr. Azhar Jauhar Ahmad Tajuddin. Mana Dr. Azhar? Ini nama yang cukup familiar juga. Mana Dr. Azhar? Tak ada, okey, tak apa. Yang saya hormati, yang saya sayangi, yang saya kasih, Cik Muhammad Rafaat dan kami, kita beri satu tepukan lah. Untuk makluman Tuan Sudirman, ni antara merupakan YDP PIBKS Dekat Kebangsaan dan juga Negeri Terengganu. Yang baru ni kali pertama, julung-julung kali je kita adakan program PIBKS Dekat Kebangsaan kali pertama. Pelibatan yang mana pelibatan komuniti, PIBG, masyarakat dan pihak-pihak swasta dalam membantu pendidikan. Sehingga kali ini saya selalu sebut dalam beberapa pertemuan, Cik Rafaat ni kena tukar title cikgu, dia bagi cikgu depan. Sebab terlalu banyak sangat sumbangan dia kepada pendidikan. Wang ringgit apatah lagi, tenaga pun di mana program kita beliau akan berada. Saya kena sebut ini. Ini adalah tokoh yang sangat penting ke dalam pendidikan kita. Baik, seterusnya Puan Hayati binti Abdul Rahman, Setiausaha Persatuan Pendidikan Bestari Terengganu ataupun T-Konfra. Pegawai-pegawai daripada Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu. Saya lihat tadi Tuan PPD Dungu, Ustaz Ismail, terima kasih. Ustaz Kamarul Zaman, PPD Kuala Nerus, dan timbalan-timbalan lah daripada wakil-wakil PPD. Dan untuk makluman tuan, kita ada 8 PPD di Terengganu yang sentiasa menyokong program-program SIP di seluruh negeri Terengganu. Baik, dan juga semua pegawai-pegawai di Pejabat Pendidikan Negeri Terengganu, pegawai-pegawai Pejabat Pendidikan Daerah, dan juga hadirin hadirat yang saya hormati, peneraju-peneraju, jajaran kepimpinan di sekolah-sekolah di Negeri Terengganu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ABC, anak baik lagi cerdik, yang telah pun dicanang seluruh negara kita. Merupakan satu tagline utama Ketua Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu yang nak melahirkan pelajar-pelajar yang baik dahulu, baru dia akan datang dengan cerdik. Tak perlu kita cerdik dulu, kerana yang cerdik ini kadang-kadang tak mestinya dia akan jadi baik. Ada yang berpelajaran tinggi tapi akhirnya mengambil rasuah. Ada pelajar yang hebat penggunaan bahasa Inggerisnya tapi suka menindas orang, mengambil hak keluarga B40 dan sebagainya apabila berjawatan tinggi. Sebab itulah soal EBC ni adalah sangat penting. Kita nak lahirkan pelajar-pelajar yang baik dahulu, barulah akhirnya dia akan cerdik nanti. Itulah kita nak lahirkan masyarakat, anak-anak yang menekankan karakter insaniah, yang mana kita nak melihat supaya dalam apa program sekalipun kita nak pastikan soal memuliakan manusia itu, soal nilai-nilai murni, soal akhlak yang selalu kita sebut berwajah dan berwatak. Itu adalah keutamaan kita, termasuklah dalam melaksanakan program-program DIP ini. Tuan-tuan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya ingin menyampaikan salam Tuan Pengarah dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerana Tuan Pengarah pada hari ini memang nak datang, tapi oleh kerana
kemaslahatan terpaksa berada di istana juga pada hari ini, seperti mana yang diberitahu oleh Tuan Wan Zaidi tadi, program penerimaan anugerah kepada pegawai-pegawai termasuk pegawai pendidikan kita lah pada hari ini. Jadi beliau menyampaikan salam dan terpaksalah saya hadir hari ini kerana ini sajalah timbalan yang ada hari ini. Kalau ada timbalan lain, insyaAllah timbalan lain boleh hadir lah. Tapi tak ada, kata orang tidak ada rotan, akar pun jadilah. Okey. Baik, tuan-tuan perempuan yang saya hormati sekalian, saya dibekalkan teks ucapan oleh Tuan Pengarah. Ini untuk Tuan Pengarah, jadi saya akan bacakan sikit. Saya sebenarnya tak berapa gemar sangat baca teks ni. Tapi oleh kerana disediakan teks ni, kena baca, tak boleh. Sebab ini adalah amanat daripada Tuan Pengarah. Jadi terlebih dahulu, marilah kita bersyukur kerana pada hari ini telah kita dapat bersama-sama dalam majlis anugerah Terengganu-EXXONMOBIL, Best English School in Terengganu, yang disebut sebagai BEST. Dan saya ucapkan tahniahlah kepada EXXONMOBIL kerana nak kata berbondong-bondong, tapi banyak jugalah sumbangan. Hari ini saya dipahamkan program ini bernilai RM35,000 untuk program ini. Kita beri sekali lagi lah pada tuan. Tepung ni bukan tepung saja ni tuan. Kita harapkan lepas ni ada lagi selepas ni, InsyaAllah tuan. Dan kita InsyaAllah program-program di peringkat sekolah, dan kita minta supaya tuan-tuan dan perempuan yang berada di sekolah ini lihat apakah keperluan-keperluan yang perlu kita grooming pelajar-pelajar kita dalam berbahasa Inggeris. Dalam aktiviti kurikulum kita tengok akhir-akhir ini agak slow sikit. Perlu kita gerakkan semula sudut-sudut pidato di sekolah-sekolah masing-masing, kerana kita dah lama dah buat. Gerakkan balik supaya pelajar-pelajar kita ini berpidato dalam apa-apa waktu sekalipun, termasuk pada waktu rehat dan sebagainya, supaya kita dapat melatih mereka berbahasa dengan baik. Saya amat bangga atas usaha yang telah diambil bagi menjayakan program imersif tinggi ataupun highly immersive program HIP ini yang diselaraskan oleh English Language Teaching Center Kementerian Pendidikan Malaysia, adalah satu program untuk meningkatkan kemahiran bahasa Inggeris melalui peningkatan penggunaan dan penguasaan bahasa tersebut di dalam komuniti sekolah. Dan juga penguasaan bahasa ini juga bertujuan untuk menanamkan sikap positif kepada murid terhadap pembelajaran dan juga penggunaan bahasa Inggeris. Dan saya selalu berpesan kepada pengraju-pengraju dan juga jajaran kepimpinan di sekolah supaya melihat pelajar kita ini sebagai pelajar yang luar biasa. Pelajar-pelajar kita mempunyai bakat yang luar biasa. Dia tak boleh kita anggap pelajar-pelajar kita, walaupun kita berada di sekolah luar bandar, bakat itu boleh dicungkil dan dilihat. Tinggal lagi bagaimana kita mengupayakan kemampuan pelajar-pelajar itu melalui aktiviti-aktiviti di sekolah. Sebab itulah sekolah-sekolah yang hebat dalam melahirkan pelajar-pelajar yang hebat, sama ada berpidato dalam bahasa Inggeris ini, guru-guru, guru besar dan sebagainya perlu mencari yang mana yang kita sebut sebagai istilah extraordinary, yang luar biasa yang ada pada pelajar kita, yang aktiviti-aktiviti luar biasa yang perlu kita laksanakan di sekolah kita, dan melihat guru-guru kita yang extraordinary yang saya sebutkan tadi. Jadi apabila dihimpunkan dengan kekuatan pentadbir yang ada, guru-guru yang ada dan juga kemenjadian pelajar-pelajar ini, akhirnya dia akan dapat melahirkan kemenjadian murid yang hebat. Tuan-tuan perempuan yang saya hormati sekalian, HIP ini bukan sesuatu yang baru, tetapi mengambil pendekatan berbeza dari segi pelaksanaan program dan mekanisme sokongan selaras dengan perkembangan semasa bagi memastikan kelestariannya. Dan pendekatan yang diambil berfokus kepada pengupayaan sekolah oleh sekolah dan juga untuk sekolah. Dan sekolah akan dibekalkan dengan sarana pelaksanaan supaya aktiviti yang dirancang adalah berdasarkan konteks dan kemampuan sekolah dan komuniti. Sebab itulah tuan-tuan dan perempuan, sebagai pengraju di sekolah dan pemimpin yang terlibat dengan pengembangan bahasa Inggeris ini, we must change behavior and connective. Kita perlu berada pada challenge zone, tidak boleh berada pada comfort zone. Sekurang-kurangnya berada pada challenge zone, mesti menyahut surat.
Dan yang saya sebut tadi extraordinary, kita mesti berada pada uncharted zone. Hari ni orang bercakap kita mesti buat gerakan di luar kotak. Dan sekarang ni orang bercakap tentang di kotak lain lah. Lepas tu kita kena grooming pelajar kita supaya buat sesuatu yang luar biasa. All out untuk membantu pelajar-pelajar kita ini dalam menggerakkan aktiviti-aktiviti termasuklah program-program HIP ini. Carilah rakan-rakan strategik yang boleh membantu kita. Carilah pasukan-pasukan yang boleh membimbing dan membantu kita. Angkatlah pelajar-pelajar yang boleh diangkat sebagai tech leader untuk membantu pelajar-pelajar kita berkomunikasi dengan baik. Tuan-tuan perempuan yang saya hormati sekalian, Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu telah mengambil inisiatif bagi memperkasakan pelaksanaan program HIP ini yang dikenapasti memerlukan sokongan melalui program Best English School ini, Terengganu atau ringkasnya BEST ini. Majlis yang berlangsung pada hari ini akan memberi pengiktirafan dan anugerah kepada sekolah yang telah menunjukkan hasil yang terbaik selepas mengikuti program ini. Dan saya dipahamkan penerapan yang diberi mengikut level 1 hingga level 4. Dan Alhamdulillah, kalau ikut skala yang diberi, sekolah-sekolah yang berada di level 4 itu adalah sekolah yang terbaik. Dan di Terengganu kita ni syukur Alhamdulillah Cik Sukiman, kita tak ada pun level 1. Dan selepas ni seperti mana yang diberitahu oleh Cik Wan Zuredi tadi, kita ada kurang lebih, tak silap saya, 25 buah sekolah yang berada di level 2 tadi, bank 2 tadi. Kita harap akan berlaku satu anjakan pada masa akan datang. Kita nak semua sekali sekolah-sekolah di Negeri Terengganu akan berada pada level 4 nanti. Boleh? Jawab apa nak jawab? Cakap lah tipis orang. Siapa nak jawab tu ambil? Takut tunggu lama sangat dah tadi. InsyaAllah ini kita letakkan cabaran kepada tuan-tuan dan puan. Kita beri mandat yang cukup besar supaya berlaku anjakan dalam level di sekolah ni, pen di sekolah. Kita harapkan sangat. Jadi bertepatan dengan hasrat dan selaras dengan konsep anak yang baik lagi cerdik yang saya sebutkan tadi, ataupun sebut ABC, mudah je ingat ABC, ingat air batu campur. Ini juga selari dengan 7 teras utama yang menjadikan tunjangan KPM, di mana dalam 7 teras ini yang kita sebagai pendidik kena hafal 7 teras ini. Antara elemennya yang saya sebut di awal tadi itu iaitu karamah insaniah melalui pembentukan adab, akhlak, integriti dalam diri seseorang pelajar. Dan ini sebenarnya yang terletak di pundak kita. Yang kata saya mencarut pula, itu yang kita suruh belajar bahasa tu. Dah termasuk bahasa Inggeris, dah bahasa Melayu, dah bahasa baru kita suruh belajar. Dan letak di pundak kita, di bahu kita. Jadi lepas ni jangan sebut bahu, sebut pundak dah tu. Dan letak di bahu kita satu tanggungjawab yang cukup besar. Bagaimana kita nak menerapkan nilai-nilai adab dan sebagainya dalam HIP ni juga. Dan ini sebenarnya antara perkara yang sangat penting, yang perlu kita adopt dan adapt di sekolah kita. Dan apa-apa yang dibomokkan kepada kita program-program selepas ini, mesti kita laksana di sekolah kita berkaitan dengan nilai dan watak karakter yang baik yang kita sebutkan, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kita harapkan melalui konsep ABC ini, bukan sekadar belajar di sekolah, murid-murid kini dididik untuk menjadi modal insan berilmu dan berakhlak mulia sebagai pewaris negara pada masa hadapan. Tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, kalau betul-benar kita nak menjadi pelajar kita yang hebat, kalau benar-benar kita nak menjadikan sekolah kita yang hebat, please, don't limit your challenges, challenge your limit. Jangan kita meletakkan sesuatu, target itu sekadar itu sahaja. Perlu buat sesuatu yang lebih daripada itu, barulah sekolah kita akan menjadi sekolah yang wow. Pelajar kita akan menjadi pelajar yang wow. Guru kita akan menjadi guru yang wow. Apatah lagi PGB nanti akan dilihat dan dipandang sebagai PGB yang wow dalam pendidikan kita. Tuan-tuan puan-puan yang dihormati sekalian, bagi mencapai matlamat melahirkan generasi ABC, Kementerian Pendidikan Malaysia telah melaksanakan pelbagai pendekatan bagi meningkatkan pelibatan ibu bapa dan komuniti dengan sekolah dalam pembelajaran para pelajar. Antaranya, program yang meningkatkan pelibatan ibu bapa dengan pembelajaran anak-anak. Sebab itulah hari ini PIBKS pun hadir bersama supaya mereka juga kita titiskan
segala maklumat berkaitan dengan program HIP ni dalam membantu kita kemenjadian murid dari segi berbahasa dan sebagainya. Yang keduanya, menggalakkan pelibatan komuniti dengan sekolah seperti yang termaktub dalam laporan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM. Yang ini saya percaya kita sudah pun tahu, cuma hari ini kita bugarkan balik ingatan tentang Pelan Induk Pembangunan Pendidikan ini merupakan satu blueprint utama dalam menggerakkan pendidikan di sekolah kita dan di seluruh negara kita. Yang ketiganya ialah menasihatkan agar ibu bapa tidak bersikap lepas tangan dan menyerahkan tanggungjawab pendidikan sepenuhnya kepada para guru dan juga pihak sekolah. Kerana kita tahu tanggungjawab kita sebagai in loco parentis, sebagai ibu bapa gantian, tidak semestinya menjadi tanggungjawab kita sepenuhnya. Kerana anak-anak kita berada di sekolah, betullah di bawah tanggungjawab kita, tetapi sebagian besar masanya berada di rumah dan perlu dilihat, dititiskan didikan oleh ibu ayah dan tidak diletakkan tanggungjawab sepenuhnya kepada kita sebagai ibu bapa gantian. Yang keempat, memastikan usaha yang dimulakan di sekolah akan diteruskan apabila anak murid pulang ke rumah supaya proses pengajaran pembelajaran dapat dilakukan secara berterusan. Inilah yang disebut sebagai connecting the dot. Maksudnya pendidikan ini bukan sahaja berlaku di sekolah, malahan bersama dengan rakan-rakan strategi, bersama PIBKS, PIBG, dan yang paling penting ialah ibu bapa di rumah. Program yang dilaksanakan ini juga merupakan usaha untuk melengkapi hasrat kerajaan di bawah konsep Malaysia Madani, iaitu 7 teras pendidikan dan konsep anak baik lagi cerdik. Justru tuan-tuan dan puan-puan, anjakan muafakat nekat yang merupakan tagline Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, yang mana sudah pun kita tahu dijelmakan kepada semua warga pendidikan di Negeri Terengganu, digarap bagi menjelmakan hasrat dan cita-cita pendidikan negara, memperkasakan 5 anjakan, membudayakan 3 muafakat dan menatijahkan 6 nekat yang menjadi platform utama kepada gerak kerja kita warga pendidik di seluruh Negeri Terengganu. Tahu tak ni berapa anjakan ni ke baru tahu hari ni? Dah lama dah lancar dah sebagainya, PPD sebut. Oh, kalau kata baru tahu ada 5 anjakan, alangkah sedihnya. Jadi tuan-tuan, sebagai jajaran kepimpinan di sekolah, kita gerakkan ini. Dan kita tengok dalam program-program HIP ni juga perlu kita gerakkan. Tuan-tuan perempuan yang saya hormati sekalian, saya mengambil kesempatan di sini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada pihak EXXONMOBIL yang telah menyediakan sejumlah peruntukan bagi melaksanakan program ini. Pihak jabatan amat berharap jalinan muafakat seperti ini dapat diteruskan di masa hadapan demi melihat anak-anak ini duduk sama rendah, berdiri sama tinggi dengan anak-anak negeri lain dalam penguasaan bahasa Inggeris, terutamanya di Pantau Barat. Kecil tapak tangan, niru kami tadahkan Tuan Simban. InsyaAllah. Dan tidak lupa juga rakaman penghargaan dan terima kasih kepada pihak Persatuan Pendidikan Lestari Terengganu ataupun T-Konfra, English Language Teaching Center, ELTC, Melta Terengganu Chapter dan Focal Person PIBKS Negeri Terengganu atas sokongan dalam menjayakan program ini. Tahniah dan syabas kepada sekolah-sekolah yang akan menerima anugerah pada hari ini. Tahniah dan terima kasih juga kepada jawatan kuasa pelaksana program BEST yang telah bertukar lumus melaksanakan program sejak dari awal sehinggalah kepada majlis penyampaian anugerah yang diadakan pada hari ini. Dengan lafaz yang mulia Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan majlis penyampaian anugerah Best English School in Terengganu bagi tahun 2023. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Cik Kansar Elias Kamal bin Muhammad for the opening speech. Next, let's welcome Cikgu Siti Nur Atika binti Omar Baki and Cikgu Ainin Sufia binti Ramli of SMK Bukit Bentuk Kemaman to come forward and present us with the best HIP best practices. For your information, SMK Bukit Bentuk represented the state of Terengganu at the 2nd International Conference on English Language or ICEL
2022 at the Royal Chulan Hotel, Seremban in September last year, demonstrating their efforts for HIP in school. Together, let's listen to be inspired to better transform our schools into those that are successful in incorporating the English-speaking environment. Please welcome Cikgu Siti Nur Atikah and Cikgu Ainin Sufia. Bismillahirrahmanirrahim. To our distinguished guest, Encik Kamsah Elias Kamal bin Muhammad, Deputy Director of the Student Development Sector, Terengganu State Education Department. Encik Sukiman Muhammad, General Manager, Public and Government Affairs Department, EXXONMOBIL subsidiaries in Malaysia. Sorry, I'm too nervous. Okay. Tuan Haji Wan Suraidi bin Cik Wan Zaid, Senior Chief Assistant Director of the Learning Sector, Terengganu State Education Department. Puan Ida Ruzaini Al-Tahari, Senior Advisor of Public and Government Affairs Department, EXXONMOBIL subsidiaries in Malaysia. Puan Sheila Adelina Ramasamy, Representative to the Director of English Language Teaching Centre, Ministry of Education Malaysia. Puan Nur Salina binti Ismail, Representative of Melta Terengganu Chapter. Encik Muhammad Rapat bin Hamid, the Focal Person of Terengganu National PIPKS. Puan Hayati binti Abdul Rahman, Secretary of Persatuan Pendidikan Bestari Terengganu, also known as T-Confra. The line of Terengganu State Education Officials, all Chief Director Education Officers of Terengganu, and honourable guests, ladies and gentlemen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and good afternoon. I'm so sorry, saya sangat nervous bila saya dapat tahu ramai pengetua-pengetua dan guru-guru besar berada di sini. Tapi saya akan cuba sedaya upaya untuk membentangkan dan mewakili sekolah saya SMK Bukit Bentuk tentang HIP Best Practice. First of all, saya nak ucapkan terima kasih kepada JPN Terengganu kerana menjemput kami ke sini. Terima kasih juga kepada PPD Kemaman atas sokongan selama ini. Dan saya harap perkongsian saya pada hari ini akan memberi sedikit inspirasi dan mungkin saya juga boleh belajar daripada sekolah-sekolah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Okey. Saya akan sedaya upaya memendekkan presentation saya, tapi insyaAllah, dan jika ada sebarang persoalan boleh ditanya di luar nanti di booth kami dan saya akan cuba saya upaya untuk menjawab. Okay. Jadi, okay, let's start. So, HIP was introduced in 2016 pada tahun 2016. Tetapi bagi SMK Bukit Bentuk ataupun BMAX, kami mulakan pada tahun 2018. Dan of course when we talk about HIP, it will go under English panel. Semuanya berada di bawah tanggungjawab Panitia Bahasa Inggeris. Dan in 2018 to 2019, these are the 4 activities that we did. Ini adalah apa yang kami lakukan bersama pelajar, dan aktiviti ini hanyalah untuk pelajar dan juga guru-guru bahasa Inggeris. However, it was a burden to us. I'm so sorry to say this, okay? And I believe to all English teachers also, because we thought, kami sangka HIP English panel, HIP English panel, dan semua aktiviti HIP mesti di bawah English panel. Jadi kami rasa berat. Dan kami pada tahun 2019 ni berfikir, macam mana kami nak minta cikgu-cikgu lain bantu kami. Because of course I believe the teachers of other subject, they were reluctant to help us. And in 2019, a letter came to the school asking us, or inviting the whole Malaysia to watch a webinar on HIP program. And the speaker at that time was Dr. Kalmi Najib Kaur, the Deputy Director of ELTC. So the main point of the webinar, isi utama yang kami tangkap adalah
HIP is not only for English panel. It should be done and experienced by everyone in the school. Jadi ketika itu, satu panitia, Cikgu Aileen belum ada lagi, dia baru posting. Saya baru berpindah di sekolah tersebut. Kami bersorak, yes, finally kita boleh jumpa Tuan Haji, pengetua kami masa tu, Tuan Haji Azhar. Kita boleh jumpa Tuan Haji dan kita boleh cakap, okay, semua cikgu kena terlibat. Tapi of course, everything needs a plan. So kami rangka aktiviti sebaiknya dan saya akan tunjuk sebentar nanti. So from these, we change everything. So we use a whole school approach for our HIP activities. Meaning semua orang akan terlibat. Semua guru, semua pelajar, termasuklah staf-staf sokongan dan pekerja-pekerja swasta di sekolah. Okay. So, daripada tadi yang the first slide tadi, saya cakap it's all about English teachers, English panel and students. We change and we add more focus group. So we have here school head, teachers, students, school community, meaning all the workers, all the staff, alumni, parents and also neighbouring schools and society. Jadi setiap aktiviti yang kami jalankan bermula tahun 2019 akan berpandukan 7 focus group ini. So, these are the things that we have in HIP. If we really look at the toolkit, we can see the activities can be done in classroom, out of classroom, extra class and also outreach activities. So dalam kelas, luar kelas, kelas tambahan juga di bawah HIP dan outreach, jalinan di luar sekolah. Okay, so I'm going to show secara ringkas. Yeah. Okay. Right. So from 4 activities above, English assembly, speaking corner, presentations and competitions, we add more. So dekat bawah tu, media, how to reach the community. The media came during MCO. So this is how we reach the parents, the students, the alumni and so on. Collaborations with other panels plus KMR, kefahaman melalui reka bentuk. Outreach programs with other school and of course community services. Okay, the first strategy is to involve everyone. Saya yakin ada di antara tuan-tuan mengenali tuan pengetua saya. Teachers and our lovely students. So this is Tuan Haji Abdul Muin bin Ismail, our principal. Speaking English today. I try my best. I'm not very fluent, but I will try. Alright. I just want to sharing about thank you and congratulations to our friend. Okay, sementara tuan-tuan tengok video, saya terangkan sikit lah. This was his first week in SMK Bukit Bentuk, and we had our English assembly, so we asked him, Tuan Haji, boleh tak Tuan Haji berucap sikit dalam bahasa Inggeris? Saya sediakan skrip pun tak apa. So he said, okay lah, boleh lah, saya cuba. So that morning, he went and gave his speech spontaneously. And we believe, kalau sebelum ni saya sediakan video Tuan Haji Azhar. Okay, kami sangat bertuah kerana kedua-dua pengetua kami ini sangat supportive. Dan kenapa saya letakkan pengetua saya di hadapan? Kerana ini adalah school head kami. Pengetua adalah ketua ataupun kita panggil nahkoda kapal sekolah kita. Jadi semua mesti bermula dari nahkodanya sendiri. Without the school head, we cannot implement all the activities because we want his support. And of course, dengan bimbingan dan juga saranan pengetua-pengetua kami ni, semua guru akan bergerak sekali. Because our tagline for the school is kebersamaan pemacu kecemerlangan. So ketika itu memang sebelum itu Tuan Haji Azhar memang betul-betul memberi dorongan kepada guru-guru untuk bersama-sama melakukan HIP activities. Okay, so these are the roles of the school head. Of course, HIP is under Ministry of Education.
mesti kita buat. Under MBM, MBI juga. TS25, and I believe semua sekolah TS25, okay. And we want to optimize students' talents and abilities seperti yang Encik Kamsah sebut tadi, ABC, anak yang baik lagi cerdik, okay. Kemudian encourage teachers to participate and also the main support, because the school head is the anchor, is the leader, planner, motivator and supporter. Dan dengan dorongan mereka berdua ini, alhamdulillah BMAX berada di tahap yang sekarang. And our second strategy is our HIP Hurray team. HIP Hurray team is actually a group of students we established to become the role models. In 2018, pada 2018, kami pilih siapa yang berada di dalam grup ini. Usually the students who are very fluent in English, they enjoy using the English language to speak and so on. Tetapi pada bermula tahun lepas, saya buka penyertaan kepada sesiapa sahaja yang nak masuk, walaupun dia lemah dalam bahasa Inggeris. Because now some of the Form 1 students, they are willing to become the MC. They want to read the prayers in English. So we are happy to see that because they are encouraged by the seniors. Okay? Dan mereka ni adalah pelajar-pelajar yang akan handle English Assembly dan semua aktiviti di sekolah. Okay. Ini contoh guru yang bukan guru bahasa Inggeris. Cikgu Aklimah, cikgu perniagaan dan prinsip account. So she was the teacher in charge. So we encourage her to make announcement in English. So at first memang susah. Semua Atika lah, Ashikin lah, Cikgu BI lah. No, we say no, we're not going to give the announcement. You will. It's okay, we will give you the script. Kami ubah announcement tu dalam bahasa Inggeris. Okay, next. And this is Cikgu Faridah, Cikgu Bahasa Melayu. So, bila cikgu-cikgu melihat pengetua dan rakan-rakan guru yang lain memberi ucapan, membuat pengumuman dalam bahasa Inggeris, semua akan terdorong sekali nak buat. And alhamdulillah, our teachers now, they are willing to do it. So kalau saya kata, okay, next week teacher in charge handle English Assembly in English, okay. But they say, Tika bagilah script sikit. Oh, okay, no problem. And alhamdulillah, the next week tu, the English Assembly went smoothly. Okay. And this is during MCO. Saya percaya sebenarnya kalau ikutkan statistik, sekolah-sekolah yang berada di band 2 dan 3 sebenarnya mempunyai masalah ketika PKP. Kerana saya juga ada that feeling during MCO we could not do anything for HIP. But for us, our English parents say no, we have to do something, and this is one of it. We have BMAX Care for teachers and staff who were affected by COVID. Okay, we gave them the fruit basket, and the wish is in English. Nampak simple, nampak kecil, tapi kami acknowledge ini sebagai HIP. We acknowledge this. So saya sentiasa English parents sentiasa bagi tahu, walaupun awak cakap satu perkataan pun dalam bahasa Inggeris, itu HIP. Apa sahaja perbualan, chatting awak dengan guru-guru ataupun dengan rakan sekerja dalam bahasa Inggeris, screenshot hantar pada saya akan letak itu di bawah HIP. So with that way, everyone in the school know, oh, diorang ada juga contribution dalam HIP. Okay. So I'm going to show you the activities we have in classroom and out of classroom. So, English Assembly. Maaf, grafik sedikit mengganggu. Okay. This is during English Assembly in 2019. Kami mula panggil semua panitia selain panitia bahasa Inggeris untuk membuat persembahan. They present about their subjects in English. So that one is actually from biology, science tulis. Okay, and they actually dissect the frog live in front of the students. So
and when they explain in English, the students were very excited to see it. Okay, and because of that, we give the teachers the freedom to be creative in their presentation. Kami serahkan sepenuhnya kepada guru subjek tersebut. Buatlah apa pun, asalkan dalam bahasa Inggeris. Tak kisahlah nak present yang macam ni ke, nak present, mula-mula awal-awal tu agak simple, present tentang apparatus science. So science yang start dulu. Kemudian cara pengiraan dan sebagainya. Then biology came out with this. So it becomes a competition already. So the teachers are becoming more creative throughout the English assembly. And then of course we have learned a word a day. Okay, because it is in the toolkit. For HIP to be implemented, untuk kita jalankan aktiviti HIP, semua guru subjek adalah equal key players. Kena sama-sama. Cikgu-cikgu tak perlu present. Kita akan minta pelajar kita, because that is our focus, kemenjadian murid. Okay? Tapi guru-guru boleh bersama-sama menyediakan bahan bantu belajar dan juga bahan-bahan presentation. And Alhamdulillah, until now, our teachers were very cooperative, and then they show good commitment in this. Next. Okay, this is the first schedule that we made in 2019 after we watched the webinar. Terus masa tu penyelaras HIP adalah Cikgu Ashikin, she is now in Kijal. So she came out with this schedule. Semua panitia ni akan buat persembahan. And Alhamdulillah, semua berjaya. So in the next year, 2022, we change because of the MCO and the SOP. So we our principal asked us untuk letakkan audience satu form satu minggu. Jadi kami letakkan subjek mengikut form masing-masing. Dan Alhamdulillah kami berjaya buat sampai kecuali PJ dia tak sempat. PJ yang last tu because we were busy with exams already. Okay. So semua berjaya buat. Nanti saya akan tunjukkan videonya. And lawat change to lapat. Learn a word a day, change to learn a phrase a day. Because saya cakap dengan Kak Noh, kalau Kak Noh ingat, saya kata saya pecah sebab kami sekolah luar bandar, untuk mencapai A mungkin satu tugas yang sukar, tapi kami nak pelajar kami lulus bahasa Inggeris. Dan saya bagi tahu dekat Kak Noh dengan Raja Abdullah, saya kata kami percaya dengan speaking test boleh bantu pelajar kami untuk lulus. Sekarang kami keluarkan learn a phrase a day. And yes, we managed to get what we want. Okay. Right? Okay. So, okay, this is one example. Saya bagi tuan-tuan tengok dulu video ni. Ni adalah tingkatan 1 daripada panitia PSV. Today, we will share with you about life around us in the world of education. You know what is life? A life is considered a moving dot. Life is life like life. And the panel boleh buat Q&A session. Hadiah di atas panitia masing-masing. Hadiah yang simple pun tak apa, pen sebatang, buku nota kecil satu, sangat menarik minat pelajar. Semua happy. Panitia yang bagi hadiah paling mahal adalah panitia perniagaan dan precinct account, bagi Tupperware. Okay. Tapi maksudnya sebab ada cikgu, saya pernah present tahun lepas untuk Kemaman dan Lungun, macam mana bajet untuk hadiah-hadiah ni. Kami kata kami tak ada bajet. Semua ni adalah atas kemurahan hati setiap panitia. Okay, yang ini adalah rumusan untuk tahun 2022.
Jadi daripada panitia bahasa Inggeris, kami buatkan poster untuk setiap panitia. So the others are up to them. So Form 4 students presented about chat. Okay, this is PSV, the one that we saw just now. Cikgu-cikgu boleh buat apa saja yang mereka nak. Menggunakan ICT boleh. Ada panitia matematik dia guna smart board dan saya pun tak sure. So this one is RBT. This one is ASK, Asas Sains Komputer. This is sejarah. The students, they actually did a sketch on Declaration of Independence, Deklarasi Kemerdekaan. Ini MPB, penjagaan muka dan dandanan rambut. So they did about skin types, and of course the students were very excited. Okay, this is mathematics. They have a fashion show on polygons. So kalau perasaan ada fashion show polygons, yes, the fashion show. So it is up to the teachers how they want to do it. Kami tidak menyekat kreativiti guru-guru dan pelajar. In geography, presented about seasons. Okay, so this is actually a video we made for Form 1 students. We want to encourage them to join English Assembly. And after that, some of the Form 1 students came to us, teacher saya nak join, teacher saya nak join. And insyaAllah this week will be our first English Assembly after so long. Okay, right. And kita dengar lagu raya sekejap, tak apa kan? Okay, this is an activity under English Society. Eid Mubarak Card Delivery. So kita tahu pelajar-pelajar kita tak ada pengalaman dapat kad raya. Betul, dan ini adalah kenangan-kenangan kita. Jadi sangat meriah. Kad terhad. Jadi lepas habis aktiviti pun masih tanya lagi, teacher ada lagi tak? Kita nak juga. And the teachers also send the cards and they also receive the cards. Okay, this is Cikgu Wan Azmi. He is now a principal in Badrul Alam Shah. So the teachers also got their cards from students, from the principal. Ini saya minta maaf, pelajar yang ambil video terbuang kepala, nampak badan je. Tu Cikgu Jamal, our PK Ham. The cards, kita pakai card biasa, but the wish is in English. The students, they choose what wish they want to write, and then the hip hooray team deliver the cards. So they were very excited. This is their first time receiving card raya. And our staff also got the card, received the card from the principal. So now everyone is involved in this activity. Okay, right? Okay, and then of course, our students, they are now, indulged with all this social media and so on. So I believe some of the schools here, or most of the schools here, semua ada IG, ada TikTok. Jadi untuk panitia kami ada IG kami sendiri. So we did this for Hari Raya. Okay. And okay, that one is Cikgu Nurbaya. She is the mathematics teacher. So she also joined. This is for Independence Day. Okay. Right. And this one is KMR, kefahaman melalui reka bentuk. Because it is under the S25. Okay. So for the first year, some of the projects were presented in English. So ada separuh dalam bahasa Inggeris, ada separuh dalam bahasa Melayu. Dan tahun lepas masa kami ke Negeri Sembilan, kami bawa model roket tu. Unfortunately, semua model KMR yang ada dah hancur.
sebab berpindah randah untuk kelas hybrid dan sebagainya, jadi model tu tidak dijaga dengan baik, jadi kami tak dapat nak bawa model-model tu ke sini hari ini. Okay, but these are the groups that presented their projects in English. Okay, for this year, the idea of our current principal, Tuan Haji Abdul Muin, he said, why don't we have all the presentations in English? Jadi panitia bahasa Inggeris tidak akan berada di mana-mana panitia host. Kami akan membantu dari segi presentations. Dan untuk itu satu, dan kemudiannya setiap minggu bermula minggu ini, semua kelas yang terlibat akan present the rough idea of their project during English assembly for 5 to 10 minutes. Okay, so they can present about their big idea. So it's an early start for them to practice. And of course, the teachers, the English teachers will be there as facilitators. We will help in terms of presentation. Jadi semua guru terlibat. Okay. Alright, outreach activities with other school. Sebelum saya teruskan, okay, when we went to ISEL last year, okay, bila kami pergi ISEL tahun lepas, kami bersama negeri-negeri lain, kami merasa sangat kredit. Because the other schools, they have international participations and so on. Ada yang datang, bukan kami yang present, pelajar yang present. Kami hanya duduk di belakang sahaja. Tapi ada satu grup ni datang, dia tanya pada pelajar kami, what is so special about your HIP? So my students explain, we have English assembly, we have this and that. Oh, we have our English assembly too. So what is so special about yours? Oh, we got level 4. We have level 4 also. We got the plug also. So, sebagai cikgu, sabar. But then my students managed to explain, Alhamdulillah. And Madam Fauzan told us, JPNT sent us to show that HIP is not about big projects and events. It's how you do it in school so that everyone can actually contribute and experience it. So masa tu lega rasa hati. Dan rasa macam betul lah. Dan bila saya dengar ucapan tuan-tuan tadi, saya merasakan betul lah BMAX berada di landasan yang betul. Walaupun tak ada pencapaian peringkat antarabangsa, sekurang-kurangnya pelajar-pelajar kami masih boleh merasai suasana menggunakan bahasa tersebut. Okay, continue. So the first outreach program is actually the pen pal activity we did with Sekolah Sukan Malaysia Terengganu. So actually the principal was my mother, is my mother. No, sorry, the PKP at that time, she was the PKP. Back. Okay, so now she is the principal of SMK Complex Mengabang Terliput, Puan Wan Hanizah. Okay, so we did this collaboration because she said, okay, why don't we collaborate and do something for the students. So we did the postcard writing. And Alhamdulillah, nampak kecil tetapi membantu dari segi penulisan pelajar. They managed to write their emails and messages nicely after this program. Okay, so we did for 2 years, and then MCO, next, we changed to email writing. So because it's MCO, so we did email writing together with SSMT, and insyaAllah tahun ni kami kembangkan. Kami akan bertukar surat dan postcard bersama sekolah di Taiping dan juga di Kelang, Selangor. Okay. And then, okay, collaboration with SSMT masih lagi Tuan Haji Azhar. Okay. Okay, and then this one baru lagi bersama SMK Binjai. SMK Binjai pun tak kurang hebatnya dengan Nilam dan PSS. Jadi we collaborate. So with the collaborations, we can actually, take something that we can use for our HIP. And so with the school yang satu lagi. Okay. Okay, this one is for benchmark visit from TS25 schools, cohort 6. So we ask our students to present about check yang di bawah panitia prinsip perakaunan dan perniagaan.
Okay, and then this one that we did last year, saya dengan Cikgu Ainin juga masih yang pergi dekat KJRP untuk Kemaman dan Dungun. Okay, itu. Jadi kalau nampak, oh banyak perkongsian, banyak aktiviti, jangan dilupa extra classes. It is in HIP. Ada dalam HIP. Jadi kita ingat selama ni kelas-kelas tambahan tu, oh biasa je untuk SPM, untuk UASA, sebelum untuk PT3. But it is actually in HIP. Okay. So, okay, during the MCO we did this. Dengan bantuan PPD Kemaman juga, kami ini sebenarnya rancangan saya dan kawan-kawan saya, because we wanted to have something for our students, so we did this virtual English camp for our students. We sent 20 students from each school. Ada yang daripada Pahang, SMK Bera, daripada Pulau Pinang dan Perak Terengganu, SMK Sultan Mansur dan juga SMK Bukit Bentuk. And Alhamdulillah, the 20 students that we sent for this camp, they managed to get minimum C for English. A ada dalam 6 orang macam tu. Okay, and then all the English webinars, seminars online, we consider this as HIP because it is actually the exchanging of knowledge with the teachers. So this one is Mr. Yazid, he is now in Melaka. That one is teacher Ain from SMK Mat Lagam. So we exchange, and I also went to their school for SPM seminar. So we exchange. So that is HIP. Okay. Alright, so and then kita dokumentasikan and we acknowledge this as HIP. And sometimes saya percaya ada sekolah yang ada program guru muda. Jadi itu adalah contribution dalam HIP juga untuk bahasa Inggeris. Okay. Okay, and then speaking seminar and so on. Next. Okay. How did we reach the community during MCO? Sebab banyak sekolah, kawan-kawan saya pada tanya, masa PKP buat apa? So we did this. Hello everyone. Learn a word a day video created by the students themselves. Saya hanya bantu untuk edit-edit dan upload sahaja. They chose the word, they chose the sentence, and then they did the voice over. Saya cuma edit-edit dan upload di YouTube sahaja. This is how we spell the word bewitch. So higher level students, the proficient students, they will choose like bewitch, the complicated words. Okay, untuk yang pelajar yang lemah sikit, dia akan pilih words yang simple. Tak apa, kita acknowledge semua tu. Sebab that is their choice, so it's okay. So dia bagi definition sama macam learn a word a day. So in a form of a video. Okay. Okay. In English, bewitch means to put a magic Jadi spell. nanti cikgu-cikgu boleh tengok video ni kemudian. Okay, teruskan ke slide seterusnya. The second definition Okay. of bewitch is to attract or This one is during Ramadan. So Tuan Haji Abdul Muin asked us to create something for the students, Ramadan sharing session. So during the morning, memang ada pelajar yang buat 5 minit sharing session, 5 minutes. So they presented about this. Okay. But we also convert it into video form. So we can send it to the parents, to the alumni, to the teachers, to neighboring schools. We also send it in Kemaman English panel group. And this one is actually created by the student herself. So Tuan Haji Abdul Muin asked us to present something related to Ramadan, to bulan puasa. So what we did, ada 4 minggu. Setiap minggu tu satu tema bahasa Inggeris. Science and technology, people and culture, health and environment, and financial awareness. So the students, they decide what they want to present. Okay, so this one is under health. Okay, created by Baina from 4 Indonesia. Saya hanya upload sahaja dalam YouTube. So we acknowledge this. Okay, but then after Ramadan, we stop. So insyaAllah this week kami akan mulakan semula. Okay, achievements.
saya tunjuk sekali lalu lah. Okay, but I think the highest achievement that we achieve is actually under NICSAT, National ICT Security Discourse in 2021. We managed to go to Octo Finals. Octo Finals pun dianggap kecil, but it is actually a very high achievement for us. Okay, and out of these 3 girls, they are now in Form 5. Masa ni diorang Form 3. They were Form 3 this time. Okay, one of them managed to get the best speaker for that round. We were not sad. Kami dah tahu sebab kami we compete against College Tunku Kursiah, and of course without knowing anything about ICT, so of course they presented about their identity card and so on. Kami keluarkan modul sahaja, very simple. So we know that we will lose the round, but we got the best speaker. So this is the highest achievement, and inshallah this year we will join again, and we hope we manage to go to the octo final also. Okay, next. Okay, so these are all the co-academics competitions. We managed to win the poetry recitation competition. So kita acknowledge semua ni. Walaupun dia tak menang 6th place, 7th place, it is still an achievement. Alright, so we managed to get the 5th place for poetry recitation in Terengganu. Okay, right, next. Okay, and then these were the girls, the one during PSV punya presentation tadi. Okay, they are now in Form 2. Okay. Alright, okay, this one is Rushda. She's now in Form 4. Okay. Okay, and of course, I think some schools join this also, international virtual participation, with the virtual conference. So this is also HIP. Okay. This was last year's. Okay. Okay, and this was during the ISEL. So thank you JPN Terengganu for giving us the opportunity. Alright, so this was our booth. So yang tu lah kami bawa roket, tapi hari ni tak boleh bawa. Kecewa juga saya pergi cari model roket tu hari tu. Tengok-tengok dah tercabut dah habis semua. So saya minta maaf, saya tak boleh nak bawa. Okay, this was during the conference. Okay, so the students, they ask the students to present, not the teachers. Bila kami ke depan, saya tak nak dengar cikgu, saya nak students yang present. Okay, tak apa. So saya dengan Aini duduk belakang tu dengar. And Alhamdulillah, the girls managed to present. So hari pertama tu ketak. Cakap teacher, diorang tu debaters, yang ni public speakers, kami tak tahu. It's okay, just present. And on the second day, they managed to present smoothly. Okay. So these are the 2 girls, Hasha, Adlina and Shaira Afika. So they are now in Form 5. Okay. Okay, so we managed to grab Dr. Mindy for the video. What's your name? Okay, I am Dr. Mindy from the English Language Teaching Center, Ministry of Education, Malaysia. Do you have anything to say about our HIP? Okay, thank you very much. So, Hasha, I just went to your booth just now, and I am truly amazed that the school has adopted the whole school approach, meaning that what we wanted from HIP is truly being delivered in the school. All panels of all subjects are involved, and there are presentations during assembly, and the school is doing extremely well in terms of all the activities they are conducting under HIP. This is a HIP level for school, and I would like everyone to visit this school and use it as a role model for you to also implement HIP according to the way it should be done. Well done to the school. Thank you, Hasha. Thank you to you for being part of HIP. Okay, so I was very happy at this moment. So finally dapat interview juga. Okay. Apa yang kami bawa pergi ke ISEL adalah semua usaha guru-guru di sekolah kami, pelajar-pelajar kami, dan ada yang tanya, kenapa awak tak cakap itu adalah hasil awak sendiri? Saya cakap saya tak boleh. Ini bukan kerja saya seorang, ini kerja semua orang. So saya di sini mewakili sekolah saya, present semua yang mereka dah buat. Okay, next. Okay, so this one is for 2023.
Alhamdulillah, we managed to get the 3rd place in debate competition for district level. And this one, our lead set team. So they are actually nervous waiting for the result, whether they can be in the auto final or not. Okay. Next. SPM result. Saya tahu saya tak sepatutnya kaitkan terlampau dengan obviously HIP and exam results. Tapi bila kami tengok balik peratus lulus, saya tengok peratus lulus lah, okay? Peratus lulus daripada tahun 2018 sampailah tahun 2022, tahun lepas, meningkat. Dan KP saya sekarang, Puan Zawiyah selalu cakap, dia kata inilah hasil HIP. Inilah hasil HIP. Dan bila saya buat analisis untuk CEFR for our school, for my students, yang 82% tu untuk speaking ramai yang berada di band B1. So betul lah saya cakap, speaking boleh bantu, but we have problems in reading. So insyaAllah we will do something about that. Okay. And I think this is our highest achievement, because di hujung-hujung dekat-dekat nak SPM tu, Alhamdulillah ramai pelajar-pelajar yang dah mula berusaha untuk bahasa Inggeris. And we managed to get, for our school, this is the highest achievement for 12 years, I think, 17 A's for English. Walaupun kecil tapi sangat bermakna bagi kami. Okay. HIP level. Jadi 2018 di band 3, level 3 and also in 2019. But starting 2020 until 2022, we managed to get into level 4. Okay. Macam mana, saya rasa semua kalau tanya cikgu-cikgu bahasa Inggeris dan penyelaras HIP, mereka tahu di mana sebenarnya markah terbesar dalam HIP. It's actually the school head. School head. Sebab school head ada satu borang khas untuk pengetua dan guru besar. Kalau jangan marah saya tuan-tuan, kalaulah pengetua ataupun school head tidak memberikan respon yang bagus dalam borang tersebut ataupun markah yang rendah, memang akan jejaskan level HIP. Jadi sebab tu strategi pertama kami tadi, school head. School head yang kena mula-mula. Sebab dalam soalan, kalau tak silap saya, adakah tuan berbahasa Inggeris atau bercakap dalam bahasa Inggeris bersama guru-guru? Adakah tuan menyediakan environment yang kondusif untuk bahasa Inggeris? It is in the questionnaire. So kalau school head masih lagi reluctant, macam mana dengan cikgu-cikgu dan pelajar? Dan of course, daripada school head, confirm saya berani jamin guru-guru pun akan sama turun padang, akan sama-sama berganding bahu, berpegangan tangan untuk bantu dalam HIP. And of course HIP ni sangat kecil sebenarnya dalam sekolah, but kita tahu sekarang adalah era STEM. Now we are actually being advancing in STEM. So kita sangat naikkan STEM. And of course STEM also involve English. And bila mereka keluar bekerja di industri dan sebagainya, mereka perlukan bahasa Inggeris. Jadi HIP sedikit sebanyak membantu membuka jalan kepada pelajar kita. Jadi saya, walaupun sekolah saya tidaklah sehebat yang disangka, tapi saya rasa insya-Allah sekolah-sekolah yang lain pun boleh capai yang lebih baik daripada ini. So our inspiration to be better. Okay, so this is the plug we got for level 4, and then a certificate from JPNT. Jadi kami simpan. Okay, dan ada kami bawa bersama kami di booth di luar. Jadi kalau cikgu-cikgu nak tengok boleh juga. Okay, this one. We also have our own small innovation, which is being paperless. Semuanya dalam QR code. Jadi kalau cikgu scan QR code ni, ada link lah. Dalam tu ada semua tentang HIP kami. Ada file operasi, ada semua dokumentasi dan juga presentation saya pada hari ini. Okay, kalau cikgu nak,
kat luar kami ada sediakan bookmark sekali dengan QR code. Jadi cikgu-cikgu boleh bawa balik dan bagi pada English panel di sekolah. Tuan-tuan timbalan PPD pun boleh ambil untuk bagi pada cikgu-cikgu di sekolah-sekolah di dalam daerah masing-masing. Okay. Jadi saya harap apa sahaja yang saya present pada hari ini, kalau tak banyak boleh memberi sedikit manfaat pun jadilah. Saya hanya berkongsi apa yang telah kami lakukan dan saya percaya sebenarnya sekolah-sekolah di Terengganu memang ada buat. Cumanya mereka tak sedar itu adalah HIP. Benda yang sekecil-kecil, cakap hello, good morning, that is HIP. So insyaAllah saya percaya sekolah-sekolah di Terengganu akan boleh sampai level 4 untuk tahun ini. Okay. Then with that, thank you so much. So this is my team. Okay. We have 7 of us. Seorang non-option. Yang macam itu, Teacher Nabila dia cikgu matematik, cikgu STEM, Duta Petronas, Duta Guru Petronas. So she is also teaching English 3 classes, Form 1. So memang banyak membantu kami lah untuk STEM dan sebagainya. Okay, so we have optionist, kami ada 4. Okay, so itu sahaja daripada saya. Saya mohon maaf jika ada tersilap kata. Terima kasih sekali lagi kepada JPN Terengganu kerana menjemput kami untuk berkongsi. Dan insyaAllah jika ada sebarang pertanyaan, cikgu-cikgu boleh tanya saya dan cikgu Ainin di booth kami di luar nanti. Jadi dengan itu saya akhiri dengan nafas. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. That was an amazing sharing of HIP best practices from SMK Bukit Bentuk. Our utmost gratitude to our presenter, Cikgu Siti Nur Atika, for the astounding and enlightening presentation. We are all so proud of you. And we hope that the presentation just now can serve as a catalyst for better HIP activities and also as a booster for active participation of students, teachers and administrators in schools. Honorable guests, ladies and gentlemen, Cikgu Atika's presentation took almost 1 hour, but today's event is not only about the award-giving ceremony, but it is also about HIP. So once again, thank you very much Atika, SMK Bukit Bentuk and also Warga BMAX. Thanks again. Ladies and gentlemen, for many, winning an award is always a special moment. For some, winning or not winning does not really matter to them because they just like to do their work in the best possible manner. But for the significant few, it is not like winning an award that your work is done and you can relax. Instead, you have to work even harder and do even better. So teachers, no matter in which category you are in, or maybe the combination of all, just remember, we appreciate your hard work, efforts and commitment. And the greatest award is not only the appreciation of people, but gaining the acceptance of Allah. The moment we are waiting for, especially for those who had participated in the competition. Next in our agenda is the presentation of prizes and certificates to the winners of the participating schools in the BEST program. Well, before we proceed, let me share with you some of the information about the competition. There are 5 awards altogether, and they are: first, most improvement in HIP level; second, MVP Viewers' Choice; third, Great School Collaboration; fourth, Best Champion Teacher; and the last one, the Best Video. From all the 5 awards mentioned, 4 awards are determined by viewing and evaluating the videos that the schools submitted to the committees. The 4 awards are Best Video, Great School Collaboration, MVP Viewers' Choice,
and Best Champion Teacher Award. The 3 best videos for each award mentioned were chosen at the district level, and they represented the district at the state level. Ladies and gentlemen, without further ado, please welcome Encik Kamsa Layas Kamal bin Muhammad, Deputy Director of the Student Development Sector, Terengganu State Education Department, accompanied by Encik Sukiman Muhammad, General Manager, Public and Government Affairs Department, EXXONMOBIL subsidiaries in Malaysia, and Tuan Haji Wan Zuraidi bin Cik Wan Zaid, Senior Chief Assistant Director of the Learning Sector, Terengganu State Education Department, to the stage to give away the awards. The first in the list is the Most Improvement in HIP Level Award. For this category, judges are looking at the improvement in the score of the HIP immersiveness level, comparing the scores between 2021 and 2022. The schools with the highest improvement in the scores will win the award. The third place for the most improvement in HIP level goes to SK Padang Kubu Kemaman. Please welcome the school's representative to receive the award. Congratulations, SK Padang Kubu Kemaman. The second place goes to SK Complex Tembusu Kuala Nerus. Please welcome to the stage. And the winner for the most improvement in HIP level goes to SK Complex Bongpada Kuala Nerus. Congratulations. Our next award is the MVP Viewers' Choice Award. The winners are chosen by the highest number of likes that their videos receive on Facebook. And the third place goes to, once again, SK Padang Kubu Kemaman. Bagi pendalaman tu. Congratulations, SK Padang Kubu Kemaman. It's okay, it's a good exercise anyway. Okay, just joking. Okay. And the second place goes to, well, SK Nyotujo Basur. Congratulations, teachers.
Sampai nak kapunyo. Dekat kapunyo, ulang-ulang. And the winner for the MVP Viewers Choice Award, and of course having the most likes, please welcome SMK Langkap Satyu. Ada orang ni Adik jangan tambah. Adik jangan tambah. Our third award is the Great School Collaboration Award. For this award, judges are looking at the school's active collaboration with other schools or agencies as shown in their videos. Third place goes to SK Pasindaran Hulu Terengganu. The second place for the Great School Collaboration Award goes to SK Meraga Beris Kemaman. And the winner for the Great School Collaboration Award goes to SK Mengabang Telipot Kuala Nerus. Congratulations to our winners. Our fourth award is the Best Champion Teacher Awards. This award is given to the most outstanding HIP coordinators. And the third place goes to SK Barang Setio. The second place goes to SK Pusat Kuala Ibai Kuala Terengganu. And the winner for the Best Champion Teacher Award
goes to SK Chalok Setio. So congratulations to all the winners. Honorable guests, ladies and gentlemen, now is the time that we've all been waiting for, the announcement of the Best Video Award. The third place for the Best Video goes to SK Merang Setio. Congratulations, and please come to the stage once again to receive the award. The headmaster is all smiling today. The second place for the Best Video Award goes to SK Pusat Kuala Ibai, Kuala Terengganu. And the champion, the winner of the Best Video Award goes to, once again, SK Chalok Setio. Congratulations, SK Chalok. Congratulations to all the winners too, and also to all the schools that participated in the competition. Thank you very much to all. Honorable guests, ladies and gentlemen, now let's continue with the presentation of souvenirs to our special guest today. First, please welcome Encik Sukiman Muhammad, General Manager, Public and Government Affairs Department, EXXONMOBIL, subsidiaries in Malaysia, to receive the token of appreciation. Next, please welcome Puan Hayati binti Abdul Rahman, Secretary of Persatuan Pendidikan Bestari Terengganu, also known as the Contra. Next, please welcome on stage Dr. Azhar Jauhar Ahmad Tajuddin, leader of Melta Terengganu chapter.
Next, we would like to invite Puan Sheila Adelina Ramasamy, representative to the Director of English Language Teaching Centre, Ministry of Education Malaysia, to receive the token of appreciation. And next, please welcome Encik Muhammad Rafaat bin Hamid, the focal person of Terengganu National PIBKS. Last but definitely not the least, now please welcome Tun Haji Wan Zuraidi bin Cik Wan Zaid to present a souvenir to Encik Kamsah Alias Kamal bin Muhammad as a token of appreciation. Once again, thank you to Encik Kamsah Alias Kamal bin Muhammad, Deputy Director of the Student Development Sector, Terengganu State Education Department, for giving away the awards to the winners and for the presentation of souvenirs to the VIPs.